Okay. So, rational inequality, apa cerita dia sebenarnya? Oh, dia tertendang. Okay. So, rational inequality is basically soalan kita ada simbol ketaksamaan. Ketaksamaan tu apa? Yang tadi ada 4 jenis simbol tu. Sekejap ada bunyi something. Ada simbol ketaksamaan. Tadi saya dah cakap kita ada 4 types of inequality symbol. And rational maksudnya fraction. Soalan kita melibatkan pecahan. Soalan tu dia akan ada X on numerator and denominator part. Macam contoh kat dia bagi tu. Yang saya tengah boxkan sekarang ni. Itu contoh rational inequality. Ada X kat atas, ada X kat bawah, ada simbol ketaksamaan. Confirm itu rational. Okay, so kita nak pergi kat point seterusnya. Ini common mistake yang student selalu buat. For rational inequality, do not use cross multiplication. Okay, you have to collect all the terms to one side of the inequality in order to solve our question. Okay, apa yang dia masukkan kat sini? Saya ambil contoh yang saya boxkan tu. Okay, so wrong concept yang student selalu buat kat sini, orang nampak ni je, memang confirm dia pangkah terus lah, awak tak dapat markah langsung. Awak pergi cross multiply. Apa yang dia masukkan kat situ? Awak hilangkan pembawah. Bawa dia pergi naik atas macam ni. 3x plus 1, lepas tu yang denominator tau, pergi darabkan pergi sebelah kanan. Ini wrong concept, tak boleh langsung buat. All this while kita rasa macam, oh kita memang ada cross multiply, itu sebab soalan kita equal sign. Soalan tu melibatkan simbol sama dengan. Itu boleh, tak ada masalah. Now soalan kita melibatkan simbol inequality. Itu sebabnya. Sebab kita ada inequality, so kita tak boleh cross multiplication. Itu maksud dia. Biasanya nampaknya memang orang akan pangkah terus lah kalau awak buat benda tu tak ada markah langsung. Maka kesian pun tak ada. Okay. So apa yang kita boleh buat is we have to collect all the terms on one side. Maksudnya bahagian kanan, right hand side, jadikan dia kosong. So yang the correct concept, saya tulis. Okay, saya pindahkan semua pergi bahagian kiri. So we have 3x plus 1 over x minus 5 minus 2. Macam tu. Make sure right hand side awak 0. Itu konsep yang betul. Okay, after that, bahagian ni kita dah collect. Untuk left side, yes, kita boleh cross multiply. Sebab kawasan situ tak ada inequality. Yang ni awak boleh cross multiplication. Oh, cross. Maksudnya kat situ nanti awak boleh darab. Dia jadi 3x plus 1 minus 2 times x minus 5 over x minus 5 more 0. Itu kita boleh buat. Itulah cara yang kita kena buat lah. That's the only way for you to solve rational inequality. Kumpulkan everything on left side. After that, kita solve as usual. Kena guna method lah. Nak guna table of sign boleh. Nak guna real number line pun boleh. Okay. So ingat ni rational tak boleh cross multiply. Okay. Sekejap ada benda berbunyi lah. Saya tak pasti apa yang bunyi. Tapi bila buka tak ada apa-apa. Okay. Ini yang saya cerita tadi lah. Dia kata kenapa kita tak boleh cross multiply. Dia tunjuk apa yang awak boleh, apa yang tak boleh. Okay. Kita terus jawab soalan. Example 9a, we have to solve the inequality. So, this is rational inequality form. Kenapa tahu rational? Ada fraction, x atas, ada x kat bawah, ada simbol ketaksamaan. Okay. So, untuk soalan ni sebab first question saya buat dua-dua method lah. Macam kita tahu tadi, kita ada two option. Sama ada awak nak guna real number line method ataupun kita boleh guna table of sign method. Dua-dua diterima, saya mulakan dulu dengan real number line method. Kejap. Okay. So, step pertama, nak guna real number line ke, nak guna table of sign, tak kisah, mesti simplify dulu. Apa maksud simplify? Make sure your right side equal to 0. So, ini yang kita buat tadi, 2 kena pindah.
Okay, so we gonna get 3x plus 1 over x minus 3 minus 2 greater than 0. Okay, after that, make sure your left side as single fraction. Jadikan dia satu term je, satu fraction. So you have to cross multiply left side only. Yang kanan tu biar dia kosong senyap-senyap kat situ. And then you simplify lah macam biasa kat situ. So from there we gonna get x plus 7 over x minus 3 greater than 0. Okay, settle. Dia dah jadi bentuk reduce form, dah habis simplify dah ni, tak boleh gerak apa-apa dah. Okay, once we get this, baru awak pilih. Kita ada two options, sama ada nak guna real number line or table of sign. Saya guna dua-dua method untuk soalan pertama ni. Okay, so for first method, kita guna real number line. Okay, for real number line, kita ada introduce acronym FASPA. FASPA tu apa, so that awak boleh ingat step lah. Okay, so kita start dengan F. F stand for factorize. Kita factorizekan apa yang ada. So in this case, dia dah siap factorize dah tu. Maksud factorize tu awak punya kuasa mesti X kuasa 1. Okay, X kuasa 1 memang dah kat situ. So kita dah ada dah bentuk dia, tak ada ubah apa-apa. That's the factor. Saya salin semula. Second step, we have to assume greater. Okay, kat soalan ni memang dia dah cantik assume greater, so kita tak payah ubah simbol. So we have x plus 7 greater than 0, x would be greater than negative 7. Second factor, x minus 3 greater than 0, so x greater than 3. Okay, ada juga yang tanya saya, dia tak faham kenapa kat part ni kita mesti assume greater. Maksudnya kalau soalan tu less, flip over, kena tukar. So kita kena buat macam tu sebab dalam soalan ni nanti kita nak pergi next step, kita nak lukis number line. Saya pergi seterusnya lah, lepas tu baru saya cerita. Okay, after that kita masuk step ketiga, R. R stand for real number line, which means from the factor, awak lukislah number line. Okay, so number line we have negative 7 and 3. Sebab dia tak ada equal, so it's empty circle. Okay, next S. S stand for sign. Ini gunanya kat tempat assume tadi. So, untuk step sign, bahagian yang ada garisan kita letak plus. Okay, inilah gunanya step assume tadi. Kita nak buat macam ni, kita mesti assume greater. Kalau kita tak assume greater, kita tak boleh letak plus sign ke atas garisan ni. Itulah konsep dia. So kita buat memang macam tu assume greater sebab above line kita nak letak plus sign. Itu cerita dia. Okay. So bahagian yang tak ada garisan ni kita kena letak negative sign. Okay. And then P. P stand for product of sign. So sign yang kita dah letak tadi kita kena darabkan dia. So first one negative, negative. Kita akan dapat positive. Positive, negative, negative. Last one positive, positive, positive. Okay, last step A. A stand for answer. Nak pilih jawapan. How do we choose our final answer? Make sure refer to first step. Step factorize. So step factorize we have greater than 0. If it's greater than 0, maksudnya jawapan kita kena positive. So positive, you choose a positive region. Okay. Sama macam sebelum ni, in a number line, we don't have infinity kan. Tapi kita boleh nampak sebenarnya infinity dia duduk kat hujung ni. Macam tu. So, kalau kita nak pilih region yang saya dah bulatkan tu, our final answer in interval form would be from negative infinity up to negative 7. That's the first region that we choose. Second region that we choose would be from 3 up to positive infinity. The only way to combine those interval, you must use union sign. Itu cara kita nak combine jawapan. Tak ada cara lain. Settle lah. That's in interval form. If you want to choose solution set form, awak kena buat macam biasalah. So, dia akan jadi less than negative 7. Union, kita tak tulis union. Kita guna perkataan or. X greater than
3. Tutup curly bracket. For that part, you must use curly bracket. Curly bracket tu fix untuk solution set form. Round bracket and circle bracket, round bracket and square bracket. That's fixed for interval form. Okay, itu kalau guna real number line method. Ada apa-apa nak tanya? Ke okey je? Faham je? Faham. Okay. Madam, Yes? nak tanya yang you tu kenapa kena letak? Tetap U sebab kita nak, kan tadi kita ada 2 region nak combine final answer, kan? Kan saya bulat-bulat pertama dengan bulat kedua tu. So, bila kita ada 2 jawapan dalam 2 interval, nak gabungkan jawapan tu kita memang kena guna simbol union. Dalam final answer, dia sentiasa union. Tak ada dalam final answer, maksudnya final answer tiba-tiba awak macam ni. Alih-alih ada simbol intersect kat tengah-tengah tu. Ni tak ada. Dia takkan berlaku kat final answer. Jawapan akhir sentiasa union. Sebab kita nak gabungkan 2 jawapan. Kita tak ada nak intersectkan 2 jawapan akhir. Menjawab ke? Itu ke persoalan awak? Ya. Okay. So ingat, final answer jawapan akhir sekali confirm union. Dia tak ada intersect. Intersect tu kat tempat jalan kerja je berlaku. Tempat lain dia tak akan jumpa lah ada intersect tu. Okay. Alright, so itu baru option pertama. Ya, ada soalan? Ada. Saya tak faham kenapa nak assume greater. Sebab saya sebelum ini saya semua tak assume greater. Lepas tu dapat region yang sama. Region yang sama but actually konsep dia, because kalau you tak macam mana how dia very long explanation by region, you get the same answer, but for that method is correct, wrong concept lah sedang cerita. Dia wrong concept kalau you tak assume greater, you nak letak plus above line tu. Something like that lah. Dia very long explanation nanti kalau panjang cerita dia. So better you memang assume greater lah. Okay, madam. Okay. Ada soalan lain? Madam, Yes. yang tu X minus 3 punya kenapa dia bukan smaller, bigger and equal? Bigger and equal? Sebab macam kat bottom tu kena macam reverse kan? Tak ada. Reverse? Why? Tak ada. For sign, you just maintain on original question. Okay. For sign, ada sometimes nanti kita kena tukar. Nanti next question, I tunjuk yang mana kita kena tukar. But if your question like this, you maintain as it is lah. Tak ada equal sign tu, you tak ada tambah. Okay, thank you, madam. Alright. Okay. Yang set punya jawapan tu, kenapa X lebih kecil daripada negatif 7? Sebab dia bergantung kat interval form ni. Jawapan kita daripada negatif infinity sampai negatif 7. Maksudnya nombor dia berkurang lah kan. Negatif 7, negatif 8, negatif 9 sampailah ke arah negatif. Ke belakang sekali. Awak kena tengok region yang saya bulat ni. Saya tengah boxkan tu. Dia negatif 7 ke kiri. So, kurang daripada negatif 7 lah. Okay. Dia tengok kat number line tu. Okay. Yang kawasan yang lagi satu tu, from 3 goes to ke arah kanan, ke arah positive infinity. Sebab tu dia jadi X lebih besar daripada 3. Tengok kat number line yang awak lukis tu. So, kalau dia ke kiri, maksudnya simbol awak lagi kecil. Kalau dia ke arah kanan, maksudnya simbol kita lebih besar. Itu fix, takkan berubah. Okay. Itu baru satu method ni. Saya kena tunjuk untuk table of sign ke? Ke awak tak nak tahu punya table of sign? Sebab dia salah satu method je. Diam tanda. Mana-mana? Nak? Madam, nak. Okay, kita pergi method number 2, table of sign. Okay. Table of sign ni ada orang suka, ada orang dia tak suka. Sekejap tiba-tiba saya punya ni yang okay.
Dia bergantung orang lah, personal preference. Kalau tanya saya tak berapa nak minat sikit sebab dia leceh. Tapi tengok orang lah, tengok orang. Dia personal preference as I said. Okay, so first part sama je. Reduce until simplest form. Tadi kita dah dapat simplest form is x plus 7 and then x minus 3. Okay. So from there kita dapatkan zeros of the function. Zeros tu ada saya cerita kat tempat kuadratik macam mana nak dapat awak equatekan satu-satu factor equal to 0. So first part x plus 7 equal to 0, so we gonna get negative 7. Second tu x minus 3 equal to 0, so from there kita dapat 3. That is your zeros. Okay. After that awak dah boleh start construct table. For table part, fix kita akan ada 5 rows. So, sekejap ya, saya melukis dulu table tu. Ada 5 garisan, 5 baris. Apa tu yang berlaku tu? Kejap. Tak jadi. Okay. And then interval pula. Sorry, kita punya column. Column depends on how many zeros that we have lah. So kalau kat rational ni, kalau contohnya ini, kita akan ada 3 interval. Sekejap saya macam dapat notification. Oh, ada orang left. Line dia terputus agaknya. Okay. Alright, so kita terus start dengan table kita. So, table ni, first row dia memang cerita pasal interval. Macam mana nak dapat berapa banyak interval? Depends on how many zero that we have. So, kat sini kita ada 2 zeros, maksudnya kita akan dapat 3 interval. Okay, so nombor yang dapat tu letaklah kat atas ni. Negative 7 ada kat situ, 3 kat situ. So, imagine ni macam number line. So, siapa duduk paling hujung? Paling hujung confirm mesti negative infinity. So, yang pertama dia akan jadi negative infinity up to negative 7. Kenapa negative 7? Sebab kat sinilah dia berhenti kat negative 7. So, second interval, apa yang antara pergi mana sampai ke mana? From where to where? From here we have negative 7 up to 3. And then last one, 3 pergi kawasan paling akhir sekali. So, 3 goes to infinity. Alright. And then, kita masuk pula function. Apa nak tulis kat setiap row ni? Okay. First row, kita memang fix. Kita letak value of x. Next row, kita akan letak the first factor that we have in the question. So, x plus 7. After that, kita letak second factor that we have. So, x minus 3. Last row, combine the original question. So, x plus 7 over x minus 3. Okay, settle. Next, kita nak lengkapkan dalam table yang banyak ni lah. So, value of x. Value of x, awak pilih one number correspond to your interval. So, first interval, negative infinity up to negative 7. Pilih satu nombor yang ada dalam interval ni. Contoh, saya ambil negative 10. Dia tak semestinya semua orang pilih nombor yang sama, bergantung awak. Kalau nak letak negatif 100 pun boleh kat situ, tak salah. Tapi tak bolehlah pilih nombor yang tak ada. Contohnya awak pilih 100. 100 ke positive number tak ada dalam interval ni. Yang tu salah lah, tak boleh. Okay, so second interval negative 7 up to 3, I choose 0. And then last one, I choose 10. Okay, nombor ni semua orang tak perlu pilih nombor yang sama. Dia tak kisah kat situ. Kenapa tak kisah? Okay, menjawab kat soalan seterusnya. Alright, next step, substitute the number that you choose into the factors. Contohnya, negative 10 substitute kat dalam factor ni, x plus 7. Saya tunjuk jalan kerja dulu, jangan salah, dia ni tak perlu tulis pun sebenarnya. So, negative 10 plus 7. Kenapa tiba-tiba dia? Oh, kejap. Okay. So from there kita akan dapat negative 3 kan. Okay. Negative 3 tu kita tak nak jawapan tu. Kita nak dia punya sign je. Sebab nama method kita pun table of sign. Dalam table ni dia nak sign je. Sign je yang penting. So sign kita negative. So kita letak negative sign. Okay. So negative nombor-nombor tu jangan letak kat dalam table awak lah. Saya padam semula. Alright.
And then repeat the same process. 0 substitute into function. So positive. And then last one 10 substitute into function also positive. Okay. Now repeat second step untuk the second factor pula. Kita ada x minus 3 kat situ. So substitute one by one. So from there negative, negative, positive. Okay. Last step produkkan dia. Darabkanlah dua-dua tu. So negatif, darab negatif kita dapat positif. Positif, negatif, negatif. Positif, positif, positif. Last, settle. Okay. And then kita nak pilih yang mana. Sama juga macam fast bar tadi, real number line. Kita ikut sign in the question. So if it's greater than 0, kita kena pilih simbol positif. So pilihlah positive region. So positive region, interval dia ada yang kat atas tu. So our final answer here sama macam tadilah. Negative infinity up to negative 7, union 3 up to positive infinity. Okay, itu untuk table of sign. Pilihlah mana-mana yang awak rasa sedang untuk awak. Dia senang cerita, dia punya step tu dia terbalik sikit je. Kalau real number line, kita bermula dengan lukis number line, letak sign. Sign tu tak payah fikir. Sebab atas garisan letak positif, tak ada garisan letak negatif. Daripada situ kita dapatkan kita punya interval. Untuk table of sign, dia bermula dengan interval dulu. Kita construct dulu interval untuk jawapan akhir. Lepas tu masukkan sign satu-satu. Kat sini kena substitute lah dalam factor. Make sure jangan salah pilih sign. Okay. Dah masuk dalam tu dapat sign. Boleh pilih nak ambil interval yang mana satu untuk jawapan akhir. Step dia terbalik je antara number line dengan table of sign. Dua-dua konsep dia sama lah, sama konsep. Mana yang awak rasa senang untuk awak, itulah yang awak pilih. Okay, ada soalan? Tak ada. Kalau tak ada, kita pergi soalan seterusnya. Okay, kita masuk soalan seterusnya. Okay, 9B. So for this question, dia sama lah konsep dia yang pertama tu kan. Sekejap saya besarkan skrin balik. Okay, so sama macam tadi, first step make sure your right side equal to 0. So bring everything to left side. Itu yang awak kena buat. So we have 3 over 3x minus 4 minus 1 over x plus 5. And then second step, make sure your left side as one term. Darab hilangkan kat sini, tapi jangan libatkan kosong tu lah. Kosong tu dia duduk diam-diam kat situ. And then simplify one by one. Okay, make sure dapat single factor kat situ. So from there, we will have 3x minus 3x habis. 15 plus 4. 19 over 3x minus 4 x plus 5. Okay. Dah jadi simplest form. Macam mana saya tahu this is simplest form? Sebab x kita dah tinggal kuasa 1 untuk setiap factor. Okay, bila cross multiply for denominator part, bahagian bawah tu, kalau awak darab macam ni, leave it as it is lah. Sekejap yang saya tengah highlight ni. Sebab student, dia selalu sangat, bila nampak je dia nak expand. Saya tak tahu kenapa, dia allergic nampak bracket. Nampak bracket awak excited nak expand. Tak perlulah sebab once awak expand, dia jadi quadratic. Bukan simplest form. Simplest form kita mesti linear factor. X tu memang single. So leave it as it is. Tak perlu nak buat apa-apa. Dapat dah bentuk simplest form kat situ. Okay. So dah jadi bentuk simplest. Next kita dah boleh pilih nak guna real number line ataupun nak guna table of sign. Up to you, personal preference. Tapi saya nak cepat, saya pakai real number line ya. Okay. So step factorize dah settle sebab dia dah single factor. Next kita masuk step assume greater. Okay, so for assume greater kat sini,
So ini yang kita kena buat. Satu-satu faktor kita kena assume lebih besar daripada kosong. Even though our question is less than 0. Kenapa? Sebab yang saya cakap tadi lah konsep kita. Kalau kita nak lukis number line tu ke arah kanan towards positive part, kita memang kena guna simbol dia greater. Baru logic above line kita nak letak positive sign. Alright, so X would be greater than 4/3. And then second one, X would be greater than -5. Okay. Settle. Assume. Next. Ini kita boleh buat serentak terus. Real number line. Letakkan sign. After that, product of sign. Everything in one step. Semua ada dalam number line ni kan? Okay. So, draw your number line. Make sure sign tu jangan tersalah. Maksud saya kat sini, it's empty circle. Open bracket. So above your number line, put a plus sign. So positive. Kawasan yang tak ada line, kita letak negative sign. Okay. And then last part for final answer. So untuk jawapan, kita mesti refer, saya tulis kat sini, refer step factorize. Jangan refer original sebab kadang-kadang nanti berlaku kita punya inequality tu dah flip over. Refer to factorize step. So in factorize step, it's less than 0. Kalau less than 0, maksudnya kita kena ambil region negative. So negative kat tengah-tengah. Dari mana ke mana? From 5 up to 4/3. So that would be our final answer. -5 up to 4/3. Or in solution set form, X double dot, itu curly bracket X double dot solution set fix. So sebab ini dia tak ada melibatkan infinity. Dia ada daripada mana ke mana kan? -5 up to 4/3. So X mesti duduk tengah-tengah. So -5 pergi ke 4/3, X in the middle. Sign awak memang less lah kat situ. Dia takkan jadi sign greater, tak logik. Okay, itu cara kita nak tulis jawapan akhir. Ada soalan? Tak ada. Tak ada. Kalau tak ada, kita proceed. Seterusnya, kita masuk 9C. Okay. Yang ni soalan special case. Saya tulis siap-siap special case. Kenapa? Sekejap lagi lah kita tahu kenapa dia special kat sini. Okay. So, we have quadratic x squared minus 6x plus 9 over x minus 7 at least 0. Okay, first step, factorize. Yang ni kita tak payah nak pindah apa-apa lah kan sebab right side kita memang dah kosong. So, kat sini kita nampak dia belum simplest form because we have a quadratic. So, first step awak kena factorize. Saya pakai real number line ya. Factorize. Okay, factorize kan quadratic atas ni apa awak dapat? X minus 3, X minus 3. Okay, very good. Thank you. X minus 3, X minus 3. So careful this, if you factorize using calculator, jawapan awak akan keluar sekali je saya rasa. Dia keluar 3. Itu je jawapan yang keluar. So bila benda ni berlaku, careful lah. It's quadratic means it's repeated factor. So benda tu awak kena tulis 2 kali. Okay, dalam calculator memang keluar satu jawapan je sebab dia jawapan yang berulang. Okay, settle. So every X dah dalam bentuk single. So kita dah boleh pergi step yang kedua, assume greater. Okay, untuk assume greater, yang ni dia dah memang lebih besar so kita tak payah flip over. But yang ni kita kena hati-hati sikit. Okay, so for numerator part kita buat je macam biasa. Sebab X minus 3 ni ada 2 kali, saya tulis dah 2 kali. Kalau awak nak tulis sekali pun tak apa. Okay, denominator part yang kena hati-hati. Saya rasa tadi ada kawan nak tanya, itu maksud dia. Okay, so denominator part, saya highlight ni X minus 7. Even though in our question dia letak greater or equal to 0, tapi for denominator kita tak boleh letak equal sign. So dia akan drop the equal sign, dia akan jadi X minus 7 greater than 0 only.
So X will be greater than 7. Ini fix untuk denominator. Kenapa? Equal tu bermaksud sama dengan. Dia boleh lebih besar, dia boleh sama dengan. Tapi denominator tak boleh sama dengan kosong. Sebab kalau awak tekan calculator, denominator equal to 0, tekan dapat main error kan? Itulah maksudnya. Sebab tu bahagian denominator, it's fixed. Awak tak boleh letak equal sign tu. Even though in original question, we have the equal sign. Yang ni jelas So denominator fixed. Mesti drop the equal sign. Okay. Next kita masuk yang 3 step bergabung tu. Real number line, kita letak sign, kita buat product of sign. Okay. So even though in the question tu nombor dia repeat, kita kena letak 2 kalilah lukisan. Tak boleh letak sekali walaupun nombor tu nombor yang sama. Okay. So denominator tadi dah drop equal sign, hati-hati mesti ada open kat situ, empty circle. And then dia pergi greater. Lepas tu dia pergi seterusnya. Okay. So kita punya number line dah tinggi sikit level lah kan, dah banyak kat situ. And then letaklah sign sama macam biasa. So above line you put a positive sign. Kawasan yang tak ada line kita letak negative sign. Okay. Lepas tu darabkan macam biasalah. Contohnya positif, darab positif, darab positif. Sebab tu saya dapat positif. And then kawasan yang lain pun buat benda yang sama. Okay. Next kita nak pilih final answer. Okay, for final answer, refer to factorized type which in this case greater or equal to 0. So we have to choose a positive region. So kalau saya pilih positive region macam ni, jawapan dia hujung ni je lah kan. Sama macam biasa, ingat kat hujungnya ada infinity. So dia pergi daripada 7 up to positive infinity. Okay. Tapi, okay, itu dia kenapa kita panggil special case. Kita ada alert sikit kat sini. Kita ada indikator double dan circle kat situ. So, kalau ingat balik, dan circle, bulat hitam tu maksudnya termasuk. Okay, so bila termasuk dia kata okay, bulat hitam sekali dia kata included. Lepas tu lagi sekali dia bagi warning ni, included, double included kat situ maksudnya 3 ni confirm kena termasuk dalam jawapan. Tapi nombor 3 je. Interval yang lain tak, sebab interval lain ni negatif dengan negatif kan, kita tak nak pilih interval tu. Kita just nak nombor 3 je. So number 3 itself include in our final answer, so 3 only. 3 sahaja. Unionkan dengan 7 up to infinity. So benda ni berlaku special case bila awak jumpa double black dot macam tu lah. Tapi mesti yang black dot dan circle. Kalau empty circle bulat putih tak ada lah. Sebab bulat putih memang maksud dia excluded, tak termasuk. So tak perlulah pilih. Dia berlaku bila macam ni je. So kenapa saya panggil ni repeated case lah tadi. Repeated factor. So cara ni berlaku bila berlaku ni repeated factor, awak jumpa double dan circle. Ada soalan? Madam. Yes. Macam mana tahu dia punya denominator kena tukar itu ada equal dengan tak ada equal? Denominator always tak ada equal. Tapi just now punya question. Just now? Before this soalan dia memang tak ada equal. Oh, so kalau denominator dia punya ada equal, kita kena tukar saja. Yeah, yes. For denominator, yes. Okay. Numerator you follow sign dalam soalan. Denominator always tak ada equal. Okay, faham. Thank you, madam. Okay.